Pengerusi Bersatu Johor, Dato' Osman Sapian mencadangkan agar wawasan 2020 diangkat semula sebagai agenda pembangunan ekonomi dan bumiputera. Jelasnya, aspirasi negara itu juga adalah wadah perjuangan yang perlu diberi tumpuan. Wawasan 2020 merupakan wawasan pembangunan negara diperkenalkan oleh kerajaan pimpinan Dr. Mahathir ketika pembentangan rancangan Malaysia ke-6 di Parlimen pada 1991. Ia bertujuan menjadikan Malaysia sebuah negara perindustrian dan maju, serta mewujudkan masyarakat penyayang. Dalam pada itu, beliau berkata generasi muda dan wanita menjadi pewaris masa depan negara. Justeru, mereka perlu mengambil iktibar daripada nasihat pengerusi parti dalam usaha memastikan kebajikan orang Melayu dan kaum lain terpelihara. Wawasan 2020 itu walaupun kita lihat agak tidak nampak kejayaannya, tetapi kita mahu supaya wawasan yang diilhamkan oleh beliau itu di masa yang akan datang akan lebih diangkat sebagai satu martabat anak bangsa Melayu kita, walaupun sudah diubah. Kerana saya berpendapat wawasan 2020 itu adalah satu wawasan yang penuh berbagai-bagai pembangunan dalam soal ekonomi, orang Melayu, putera dan sebagainya.